Hafizul Hawari yang merupakan individu terlibat dalam insiden melepaskan tembakan di Balai Ketibaan Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA1 tiba di Mahkamah Seksyen Sepang pada 9.10 pagi tadi. Hari ini merupakan sebutan kali pertama kes Hafizul, 38 tahun selepas didakwa pada April lalu. Mengikut pertuduhan pertama, Hafizul didakwa telah melakukan cubaan bunuh terhadap Farah Muhammad Isa, 38 tahun, di Balai Ketibaan Antarabangsa Aras 3, Terminal 1 KLIA pukul 1.09 pagi pada 14 April lalu. Bagi pertuduhan kedua, Hafizul didakwa dengan sengaja telah menyebabkan cedera parah terhadap Muhammad Nur Hadi Zaini, 38 tahun, dengan menggunakan pistol senjata yang boleh menyebabkan kematian pada waktu, tempat dan tarikh sama yang didakwa mengikut Seksyen 326 Kanun Kesiksaan.